Nama penuh saya Muhammad Omar bin Muhammad Ilham. Asal KL, kat Ongsa Maju lah, duduk Ongsa Maju. Sekarang untuk apa, berat yang baru ditimbang ialah 201 kg. So masa dekat asrama tu aktif lah. Aktiviti harian untuk sekarang ni sangat simple. Just bangun pergi kerja, balik kerja, dan malam tak ada buat apa, just rest, tidur je lah macam tu. Kalau kita tengok secara rational or logically speaking, untuk someone yang tinggi 183 cm, berat tak sepatut mencecah lebih daripada 110 kg sepatutnya. But because dia punya condition, dia punya lifestyle, dia punya cara pemakanan, that's why dia punya berat mencecah double of what we predict. Matlamat I, yang paling utama, I nak sihat. I nak sihat sebab bila I dah rasa berat macam ni, I punya joint semua I dah start rasa sakit lah. So I punya movement pun terbatas jugalah sekarang. Okay, kenapa kita buat medical check up? Selain daripada nak tahu dia punya situasi or dia punya condition, is SOP, Standard Operation Procedure, sebagai seorang certified coach. I berkongsi ni dalam media sosial I, that kalau you ada client yang high risk client atau special population client, yang special sikit lah kita orang panggil, elderly people ke, obese people ke, yang berpenyakit ke, yang punya injured, dia orang is special case client tau. So kita kena letak extra effort untuk keselamatan anda. Pergilah buat medical check up sebelum buat apa-apa. Alright, so he came today to assess his health. So the blood test shows that his liver enzyme is slightly raised, the AST and ALT. This is a liver enzyme which is raised, can be caused by many factors, but based on what I see here, because it's overweight and it's high cholesterol and slightly raised sugar, most probably he may be having fatty liver. Then lepas daripada habis SPM, then my activity memang tak ada terus lah. So lepas tu lah, daripada start tu lah, my berat increase. His weight today is about 199 kg, approximately 200 kilos weight. From the doctor's point of advice, we do advise to reduce about maybe beginning at 10%. Selain daripada itu juga, selepas doktor beritahu kemungkinan dia ada ni ke, dia ada ketua, ada tu ke, it is much safer for me sebagai coach kalau I dah melalui proses SOP tu, Standard Operation Procedure tu, it is safe for me. I rasa selamat. Macam, okay, dia tak ada penyakit ini, I dah boleh design dah. Sebab I faham dia apa dia boleh buat, apa tak boleh buat. So, kalau you rasa you dah buntu, you're not sure, you're confused, come and find me, come and see me, DM I, tanya I, I boleh membantu, insyaAllah. Itu, that is my promise. You commit into the program, I commit towards you. Terima kasih kepada anda semua yang mempercayai dan juga sanggup mendengar sampai ke hari ini hujah-hujah atau pengajaran I kepada anda semua. Terima kasih guys.